I'm sipping 15, kept a weapon on me. Blow make bitches, I'm on my business. Stack chicken like what it's gon' be. Crew in the cut, hey, you want us red run when I tell a bit peace. Love is love. Love is love. Adios. Bendo with the switch again. Boy, deliver like he happening. Core with digits, give him estimates. Somersaults for my Benjamins. I got what you need, baby. Skirt the Chevy, make a scene, baby. LA BB been the team, baby. Been Papa, word the G, baby, look. Lab till I'm finished, had a handful of limits. Through the hand, got a bag, now the hands in the business. For my hand, it's a ticket, talking Mazda for the biggest. That's a comma and a comma and a comma, gotta get it. I've been playing with the minutes that they been should've gave. And I'm flipping every digit that they been should've paid. Had to find a way to get it, know this isn't what you made. If I ever wanna dip, then I'm Brink with the blade. And I'm brinking a blink on the brink of some dumb shit. Watch out, move, cause I know lama lagi untuk kereta nombor 2. Siapa-siapa yang mau join Globo Stay Innovator, boleh jumpa atau punya admin di situ. Yang pasti hitam ada beri amat serah. Okey, so nama abang apa? Nama saya Aziz. Okey, Aziz, bagi abang ni abang Aziz. So abang ni dari KK datang ke Kelimau untuk support event Jelah Plus. Alright, so saya tarik bang, kita abang ni ngeband abang ni lah. Biasa lagi guys dia ni kan, dia lah. Custom dia daripada Jepun. Custom dia daripada Jepun. Ini? Daripada Jepun. Dia lampu dia, kami order daripada Thailand. Sekejap. Lampu ni abang Thailand abang eh? Ya, dari Thailand. Cuma inisial lah dari Sabah. Oh, ini custom balik? Ya, custom balik. Oh, so body kit dia dari Jepun ni? Apa nama body kit dia apa? Nama body kit dia pun dia katakan custom juga lah. Custom juga lah dari Sabah kan? Oh, jadi sampai di Sabah tak ada yang inilah? Tak ada yang ini. Ini tak ada, LED tak ada? Tak ada. Cuma body kit Indonesia. Aha. Dan body dia sebenarnya okey. Sama sebelah belakang dan politik apa semua dia memang sampai sebelah atas lah. Okey. Kenapa dia punya lampu nampak kecil bang? Dia disebabkan bonet dia ni kan terlalu panjang. Oh. Jadi kita nampak dia ada lampu kecil lah. Sebenarnya dia besar. Kalau itu dia sedikit. Original lampu dia besar kan? Ya, besar sini. Oh, so sekarang, dia kalau politik tu pun aha. Dia tu sedikit nampak panas. Oh, nampak mata dia sempet lah? Ya. Oh. Dia katakan transformer juga lah. Transformer kan? Okey. Nanti aku lampu dia boleh besar apa semua. Habis dah ubah lah. So, dia datang seketul yang ini? Seketul yang ini. Body kit. Body kit. Ini? Ini? Ah, ini pun sama. Ini pun sama. Sket dia. Ini sket dia. Oh, sket dia datang sekali eh? Ya, dua. Dia ada dua. Dia cantum ke apa ya. Ni? Tidak, dia berpisah. Oh, dia berpisah? Dengan lampu ini lah. Ini bapa dia. Yang ini dia punya sekat jual lah. Dia tidak mencantum, tapi pasang sendiri. Oh, dia sampai je pecah-pecah? Ah, dia sampai memang pecah-pecah. Lepas tu baru dicantum balik? Spoiler pun sama. Ini dia punya spoiler. Oh, so sekali dengan spoiler atas ni? Sekali dengan spoiler atas lah. Ganas lah. Exhaust dia custom ke bang? Exhaust ni? Ya. Berapa inci tu? Dia punya exhaust ni ada 6 inci. 6 inci? Kita try masuk GoPro. So, kita tengok dia punya dalam bang. Dalam dia dalaman dia, bangku boleh tukar-tukar sini lah. Bangku ni boleh tukar? Haa. Nak slowkan bit. Bangku boleh tukar lah. Okey. So, kursi dia boleh ubah bang eh? Ya, boleh ubah. Tengok, kita tengok macam mana dia ubah. Apa?
lah dia boleh buat. So pasang boleh pasang. Boleh macam ni? Ya. Boleh macam tu. So stand ini better ni? Inilah grup kami stand ini better. Oh, grup abang eh? Kami tu bukan dalam tahun yang lepas. Dalam bulan 9 sebelum. Sampai sekarang lah. Alhamdulillah. Oh. So tapi yang ini bukan seat asal ke? Seat asal? Ini bukan seat asal. Ini memang macam kami dah buat prepack lah. Dia putar. Supaya dia jadi ni ada bagi sikit lah. Sedap juga abang duduk eh? Ya. So belakang dia ada tiga tempat duduk lah. Ya. Belakang tu sama. So dia boleh buka. Oh, okey. So memang santai bang eh. Chill lah bang. Santai kan. Okey bang. Tapi seat depan tu orang cakap ranggi sikit bang. Ya. Seat depan dia ubah pergi racing jugalah. Oh, depan style racing bang eh. Style racing. Jom kita duduk depan bang, nak tengok depan bang. Boleh. Okay, so depan dia dia pakai seat access cast paket abang punya gear, batang gear ni power lah. So yeah. Engine apa bang? Engine dia engine Toyota juga. Original lah? Original. Tak ada tukar apa-apa lah? Tak ada tukar apa-apa. Ni van pun ada baru jual. Ada baru jugalah tapi sudah jadi macam ni. Tapi bila dia beli, sebab tu kawan hobi dengan permotoran. Dia balah beli apa semua barang dalaman dia. Cuma engine tidak kacau. Okey, engine tidak kacau lah. Tidak kacau cuma dia tambah Alphatec tu. Sistem Alphatec. Alphatec lah. Okey. So dia punya dashboard ni ada tukar ke apa? Dia punya dashboard tak ada tukar. Itu celup. Kau original. Lah, macam main macam tu tapi dia beli dengan kawan jugalah. Oh. Ini barang semua. So abang tak nak buat atas dia ke lawa-lawa lagi ke? Kalau ada rezeki mungkin kawan saya pun ada perancang jugalah macam tu. Dia akan buat dalam perampelan lah. Kalau boleh kita buat macam Highland style. Highland style. Ya, style. Apa lagi nak buat dengan kereta ni? Dengan van ni? Sekarang modifikasi dia semua office dah luaran. Kalau bagi kami lah. Modifikasi office dah. Paket set pun ada office dah. Mungkin kami rancang dengan kawan-kawan kami. Mungkin lebih berubah daripada atas. Atas lah, bagian atas nak modify. Terbaik lah. Yang lawa lagi lah. Lawa lagi lah. Sekarang ni dia masih standard. Oh, okey. Ini masih standard. Memang menarik. Okey. Alright. Okey, terima kasih bang. Bang Ajis. So kita jumpa lagi dekat event-event di Sabah. InsyaAllah. Alright. Okay. Jangan lupa datang event kami, support event kami. Alright. 25 hari bulan 19 bertempat di Stadium Sipitang. Stadium Sipitang? Ya. Alright. Okay. Alright. Okay. Kita jumpa lagi. Thank you. Abang bawa dari KL? Ya. Abang beli kat KL? Beli KL, bawa dekat Thailand, bawa balik KL, and then transfer sini. Okey. Kita sendiri sekarang. Oh, dah berapa lama tu bang? Saya pindah sini baru setahun. Kos mahal tak bang? Costing buat. Tak, costing nak bawa tu. Shipping. Costing shipping, pergi sini balik